Kontraktor dihadapkan ke Mahkamah Majistret Aikurum Melaka atas tuduhan memukul bapa mentuanya Disember lalu. Bagaimanapun tertuduh makruf Esmam 35 tahun mengaku tidak bersalah, sejurus pertuduhan dibacakan terhadapnya di hadapan Majistret Muhammad Firdaus Saleh. Mengikut pertuduhan, tertuduh didakwa dengan sengaja mendatangkan kecederaan menggunakan tangan terhadap bapa mentuanya yang berusia 62 tahun sehingga menyebabkan kesakitan pada belakang bahu kanan dan ibu jari kedua-dua tangan mangsa. Tertuduh didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Keseksaan dan dibaca bersama Seksyen 326A Akta Sama yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda RM4,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan.